أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كذب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحسرون إلى جهنم وبئس المهر. قد كان لكم آية في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثلهم رأي رَعِينَ والله أَيْدُ بنصره من يشاء إن في ذلك عبرة لأولي الأبصار Sebenarnya harta benda orang-orang kafir dan juga anak pinak mereka tidak sekali akan dapat menyelamatkan mereka daripada azab seksa Allah. Sedikit jua pun dan mereka itulah bahan bakaran api neraka. Keadaan orang kafir itu sama seperti keadaan fir kaum Fir'aun dan orang yang sebelum mereka. Mereka mendustakan ayat-ayat ketenangan kami. Lalu Allah menyaksakan mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Dan ingatlah Allah amat berat azab seksanya. Katakan Awai Muhammad kepada orang-orang kafir itu. Kamu akan dikalahkan di dunia ini. Dan akan dihimpunkan di bau beramai-ramai pada hari kiamat ke dalam neraka jahannam. Dan itulah seburuk-buruk tempat yang disediakan. Sesungguhnya telah ada satu tanda bukti bagi kamu pada peristiwa dua pasukan yang telah bertemu di medan perang. Satu pasukan orang-orang Islam berperang pada jalan Allah kerana mempertahankan agama Allah. Dan yang satu lagi dari gulungan kafir musyrik. Mereka gulungan yang kafir itu melihat orang-orang Islam dengan pandangan mata yang biasa. Dua kali ganda, dua kali ramainya berbanding dengan jumlah mereka mereka sendiri. Dan Allah sentiasa menguatkan sesiapa yang dikehendakinya. Dengan memberikan pertolongannya. Sesungguhnya pada peristiwa itu terdapat satu pengajaran yang memberi insaf bagi orang-orang yang berfikiran yang celik mata hatinya. Apabila orang Islam mendapat kemenangan dalam peperangan badar. Kemenangan yang menakjubkan. Walaupun jumlah musuh sekali ganda, tiga kali ganda lebih besar. Orang Islam 313 orang, orang kapil seribu. Yang kapil lengkap bersenjata untuk berperang. Yang Islam tak lengkap bersenjata. Tiba-tiba Allah memberi kemenangan kepada orang Islam. Lalu dikatakan kepada orang Yahudi Madinah. Tunggu bila lagi masuklah Islam. Allah telah membuktikan kebenaran Nabi yang diutuskan oleh Allah yang kamu baca dalam kitab-kitab kamu. Masa Islam lah. Tuhan beri kemenangan. Lalu puak Yahudi berkata, Muhammad dengan tentera tak berjaya pengalaman berjumpa orang tak kerti perang dia tak ada perang kalau berlabang dengan kami baru dia tahu ha, cakap so memperkecilkan kemenangan orang Islam ba Allah menurunkan ayat-ayat ini innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah sesungguhnya orang-orang yang kafir itu tidak membuat faedah pada mereka oleh harta-harta dan anak-anak pinak mereka sedikit pun pada perama tak ada apa semua harta yang banyak pengikut yang ramai penyokong yang banyak anak yang banyak keluarga yang banyak wa ulaika hum mereka semua adalah umpan api neraka tuan kata kalau sekiranya tak dimanfaatkan untuk menegakkan agama Allah. Gunakan harta kita, anak pinak kita untuk agama Allah. Bukan untuk suka-suka saja. Kalau bagaimana lawan Islam, pengikut yang ramai harta yang banyak untuk lawan Islam. Tak ada faedah, Tuhan kata. Semua tu jadi umpah hampir neraka belakang jadi bahan bakar api neraka pada hari kiamat kelak. Tak ada guna sikit pun. Kada bi ali fir'aun wal min qablihim. Sebagaimana kebiasaan pengikut-pengikut Firaun dan mereka yang sebelum mereka. Firaun yang mempunyai sejuta bala tentera untuk menyerang Nabi Musa dan Bani Israel. Kekayaan yang melimpah ruah kepunyaan Fir'aun berbangga diri dia jadi Tuhan boleh beri rezeki kepada rakyat kalau ikut aku boleh saya ikut aku tak boleh bangganya dia boleh tangkap boleh seksa Bani Israel ikut kendak dia mereka menerima nasib waladzina min qablihim. dan sebelum mereka kaum an kaum samud kaum nabi hud yang besar macam gergasi mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi tiang-tiang yang hebat dengan batu-batu yang pejal dibinasakan oleh Allah Kau Nabi Saleh yang memahat bukit jadikan rumah bukan batu-bata pahak bukit terus bukit terus batu yang pejal jadi rumah kaum Syaim yang kaya mewah dengan peniagaan-peniagaan menipu orang mengumpulkan kerajaan menipu orang merompak dan sebagainya kadzabu biayatina mereka semua membohongi ayat-ayat kami ayat-ayat Allah membohongi rasul-rasul yang diutuskan oleh Allah Allah telah utuskan Nabi Hud Nabi Saleh Nabi Syaim yang Firaun utuhkan Nabi Musa, Nabi Harun alaihi wasallam. Mereka bohongi rasul-rasul itu. Mereka tolak kitab-kitab wahyu yang diturunkan oleh Allah. Fa akhadhahum Allah bi Lalu Allah binasakan mereka dengan dosa-dosa mereka. Dengan sebab kufur dan maksiat itu. Dengan sebab mereka kufur, maksiat dengan harta yang banyak itu, pengikut yang banyak itu diseksa mereka wallahu syadidul iqab dan Allah itu sangat dahsyat balasannya balasan Allah itu sangat dahsyat bukan oleh tolak dahsyat pula balasan itu kulli negara peru. katakan pada orang kafir orang yahudi tu ai muhammad dan orang-orang kafir yang sepertinya satu gelabuna kamu akan dikalahkan akan tiba masa kamu akan dikalahkan waktu syaruna ila jahannam akan dikumpulkan ke dalam negara ke jahannam tunggulah percayalah akan tiba masa kamu dikumpulkan ke dalam negara ke Wabi salmihat neraka itu sebuah-buah tempat tinggal. Tempat tinggal yang paling ceraka sekali yang neraka lah tak ada nikmat langsung dengan penuh dengan seksa faqad kana lakum ayatun fi fi'atain iltaqatha sesungguhnya menjadi akibar pada kamu satu tanda kekuasaan Allah wahai orang-orang Yahudi ambillah pengajaran ambillah akibar ya pengajaran ini dalam dua pasukan yang bertemu di badan perang pada hari badar fi'atun tuqatilu fi sabilillah satu puak yang berperang terjalan Allah menegakkan agamanya meninggikan agamanya memenangkan agamanya wa ukhra kafiratun dan yang satu lagi kafir menentang agama melawan agama iaitu orang kafir quraish yarunahum mislaihim ra'yal ain kamu mereka mereka melihat pasukan yang kafir itu kali ganda besarnya kamu tengok mata kamu berkali ganda besarnya. Besar dengan jumlahnya, kelengkapannya, persediaannya sangat besar. Dengan tentera berkuda, dengan baju rantai, baju besi, topi besi. Yang belah Islam ni pula kuda dua ekor je. Senjata tak cukup, ada dengan kayu pun ada juga. Pakai baju pula, baju bukan uniform dalam keadaan miskin kamu tengok dengan mata wallahu aidu bi man yasha Allah taala menolong dengan pertolongannya sesiapa yang dikehendaki disebut dalam hadis Khairul sahabati arba'ah wa khairur rayati arba'ah wa khairul, ar khairul juyushi arba'atu ala lan yughlaba min athna'i min qillah Sebaik-baik berkawan empat orang kata Nabi Sebaik-baik kita berkawan berjalan empat orang Masa tu tak ada kereta lagi Sekarang ni ada kereta Empat orang dah mudik lah Ada teman bercakap Oleh tiga orang bercakap dengan orang ni Tinggal ni Empat orang dah mudik Sebaik-baik kita berkawan empat orang Sebaik-baik pasukan empat ratus kata Nabi Sebaik-baik tentera empat ribu Orang Islam tak boleh dikalah kalau jumlah dia 12,000. ribu. Melaikan dengan sebab ada kesilapan. Ah, ha, kerana Khalid bin Walid, Tariq bin Ziyad dan sejarah Islamnya, lawan tentera yang ratus-ratus ribu boleh menang. Dengan strategi yang baik, penyusunan yang baik, iman yang kuat. Dengan 12,000 ribu orang, orang Islam tak boleh dikalahkan. Sekarang ni orang Islam berapa juta? lemah. Ada silap lah tu. Ada kelemahan lah tu. Tak cukup. Ada adabnya, tak cukup persediaannya. So, kata, Wa'idu Wa lahum masata'atum min kuah. Bersedialah kamu sekadar kemampuan kamu dengan kekuatan. Tuhan suruh kita bersedia dengan kekuatan. Jangan jadah. Bersedia ni ialah dengan alat-alat senjata. Dan dengan ilmu peperangan ilmu ilmu mempertahankan diri taktik peperangan bersedia dengan ilmu dengan alat-alatnya sekadar kemampuan kamu kemudian hati yang ikhlas bila cukup perkara ni orang Islam tak boleh dikalahkan kalau kalah juga ada sebab maksiat ha? sebab maksiat sebab dosa sebab iman tak kuat kalau orang Islam jumlah 12,000 ribu, tak boleh dikalahkan walaupun 100,000 ribu. Ini dalam sejarah. Bukan sahaja zaman Nabi, termasuk zaman Amawiyah. Tariq bin Ziyad, Tawang Spanyol. Belawan tentu lepak kali ganda. Turki Osmaniyah perang dengan Rusia. Ha? Puluh ribu lawan 100,000 ribu, kalah Rusia. Dalam satu peperangan. Ha? Adalah sejarahnya begitu. Kalau orang Islam, persediaan dia sekadar kemampuan dia ilmu sekadar kemampuan dia lepas tu ikhlaskan Allah Ta'ala boleh menang Wallahu ya idun matri mayasyah Allah Ta'ala menolong dengan pertolongannya setiap yang, yang dia kendaki inna <Sessizia> fi thalika la sesungguhnya pada nabi itu menjadi pengajaran lu'ulil <Sessizia> absar bagi mereka yang punya akal fikiran yang sempurna agar fikiran yang betul yang percaya kepada kekuasaan Allah menggunakan akal yang diberi oleh Allah Ta'ala percaya akan berlaku suku orang kafir dia tak percaya benda banyak ni kita orang Islam kena percaya Wallahu Wallahu'alam